بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك الا بالحق يفصل الايات لقوم يعلمون والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما وعملا يا اكرم الاكرمين اما بعد. توان توان puan sidang hadirin para معه yang dirahmati الله سبحانه وتعالى. الحمد لله pada malam ini kita dapat bersama-sama menunaikan salat maghrib berjamaah di masjid yang begitu istimewa dan indah ini dan insya-Allah kita berhenti sejenak ijlis bina nu'min sa'ah sebagaimana kata-kata sahabat radhiyallahu anhum kita berhenti sejenak kita memantapkan iman kita dengan kita mengulang kaji sedikit sebanyak berkenaan dengan hukum hakam berkenaan dengan ilmu-ilmu agama yang menjadi pegangan kita pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang -puan, rahmati Allah, pada malam ini kuliah maghrib pada malam ini merasa terpanggil untuk membuat penjelasan penerangan pencerahan berkenaan dengan isu penentuan hari raya Aidil Adha yang akan menjelang tiba tidak lama lagi. Tanpa kita sedar ataupun tidak, lebih kurang 10 11 hari lagi kita akan menyambut Hari Raya Qurban Aidil Adha 1446 Hijri. Dan tanpa Uh, beberapa akhbar media masa telah membuat beberapa pelaporan mid berita ia agak sensasi sehingga mungkin menimbulkan sedikit keluh kesah menimbul sedikit syakwa sangka dan mungkin menimbulkan sedikit kekeliruan dalam penentuan hari raya Aidil Adha pada tahun ini sehingga kan pihak pejabat mufti oleh persekutuan dan juga pihak JAKIM telah mengeluarkan statement pada hari ini berhubung dengan penentuan Hari Idul Adha bagi meredakan ketegangan. Bagi kita umat Islam, tidak ada satu cara yang paling ampuh bagi melampangkan dada kita dan juga bagi memberi kefahaman yang jelas dan memberi suatu penyelesaian jitu kecuali dengan ilmu al ilmu darkul qalbi mithlu al basar yakunu darkal aini inda al nazar hamiluhu yahya bihi hamida wa in yamut yamut bihi sa'ida ilmu sahajalah yang boleh memberi kefahaman kepada kita yang boleh kita mendapat gambaran yang sebenar berkenaan dengan isu-isu yang berlaku dalam di kalangan umat Islam. Tuan-tuan, puan-puan yang rahmati Allah Ta'ala sekalian Ada beberapa perkara yang boleh saya simpulkan pada malam ini Dalam kesempatan kuliah maghrib ini Pertama sekali, kita kena faham Apabila kita nak beraya, kita ditentukan dengan bulan ataupun anak bulan. Apa jua keputusan dia bergantung kepada bulan. Karena itu merupakan ketetapan syarak yang telah Allah Taala perintahkan kepada kita semua. Secara mudah fahamnya, secara mudah fahamnya esok esok umat Islam di seluruh dunia termasuk di Malaysia, termasuk di negara Arab, termasuk Arab Saudi akan melakukan cerapan anak bulan Zulhijjah. Akan melakukan cerapan anak bulan Zulhijjah. Esok 29 Zulqa'dah. Kita akan melihat untuk anak bulan Zulhijjah. Untung sedikit Zulhijjah ini kerana rayanya selepas 10 hari. Kan dia bukan esok raya ataupun esoknya berpuasa sebagaimana puasa Ramadan ataupun puasa ataupun hari raya Aidilfitri yang mungkin memberi sedikit kelonggaran kelapangan kepada kita untuk kita melaksanakan Menjamut hari raya dengan sebaik mungkin. Dan kedudukan anak bulan esok kalau kita melihat dia panggil istilah ataupun fenomena dia panggil istimak ataupun konjungsi conjunctions ataupun ijtima al raisi ialah pertemuan bulan dan matahari pada kosong darjah itu dia panggil istilah pada buta okey ijtima itu ia berlaku setiap akhir bulan hijri bila setiap hari 29 matahari dan bulan akan bertemu kembali dalam bulatan dia yang kita panggil sebagai kosong darjah ataupun dia panggil sebagai ijtima Esok istimak berlaku pukul 11 Sejujurnya Kalau istimak berlaku pukul 11 Untuk kita melihat anak bulan pada waktu maghrib Itu merupakan tempoh yang singkat Ibarat kalau anak kalau buah durian Buah durian yang belum masuk Yang masih ditangkai dia Buah durian yang baru mula berputih ini Walaupun dia dah ada buah durian kita nak makan tak boleh... Kalau kita jolok pun dia tak jatuh... Kalau kita kerak pun dia jatuh... Kita tak boleh makan... Begitu juga dengan kedudukan anak bulan esok... Kedudukan anak bulan esok... Istimak berlaku pukul tujuh... Maghrib berlaku pukul sebelas pagi... Istimak berlaku sebelas-sebelas pagi... Sebelas, dua belas, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh... Maghrib itu tempoh tu singkat sangat Mana anak bulan tidak terlalu matang Anak bulan masih kecil Secara mudahnya Keberangkalian untuk nampak anak bulan itu Boleh katakan mustahil je lah Itu je lah eh? Okay? keberangkalian untuk melihat anak bulan itu Memang agak sukar Bulan ada Tapi ia tidak dapat dilihat dalam fiqh kita ni masalah dapat melihat dia bukan semata-mata ada anak bulan sebagai mana buah durian dia bukan cerita masalah ada buah durian tapi buah durian tu mesti masak barulah kita boleh dapat hasil dia begitu juga berkenaan dengan anak bulan ini anak bulan esok bagi kedudukan di Malaysia tempoh 8 jam umur anak bulan itu ialah satu kedudukan yang kalau berdasarkan rekod yang lepas rekod yang lepas-lepas yang berpuluh-puluh tahun yang kita simpan ia agak sukar untuk dilihat itu kedudukan di Malaysia okay. pukul 11 pagi kita nak tengok pada pukul 7.20 maghrib petang itu secara mudah faham bagi orang yang ada ilmu astronomi dia menggeleng kepala Kita panggil dia menggeleng kepala Mungkin tak nampak kata dia Cuma satu benda yang difahami Kena faham Anak bulan ini berbeza bagi setiap lokasi dunia Di atas peta dunia Itu kena faham Anak bulan ini berbeza Dia berbeza dengan kedudukan di Malaysia Dengan kedudukan di Jepun Di negara Arab Di negara Eropah termasuk di negara Amerika. Di mana jikalau dunia negara yang makin ke arah barat, maka peluang itu makin bertambah bagi setiap jam. Peluang untuk melihat anak bola itu bertambah bagi setiap jam. Jadi kalau kita 8 jam berdasar kepada rekod kita agak sukar dan saya boleh sebutkan mustahil untuk melihat anak bulan tapi bagi negara-negara yang sebelah Pakistan Arab, negara Arab, Eropah peluang itu makin luas. Anak bulan sudah makin matang. Okey. Sebagai contoh Arab Saudi Arab Saudi lebih kurang 7000 Kilometer daripada kita Berbanding Kuala Lumpur Jam dia kan lebih kurang 5 jam Beza dia okay. 5 jam beza dia Kita Maghrib Dia baru mungkin baru lepas Zohor sahaja Baru nak masuk Asar Lambat lagi Negara dia masih siang hari Maka Maghrib dia lambat Bila Maghrib lambat Anak bulan itu makin lama Dah makin membesar Dah makin matang Maka tempoh anak bulan itu Umur anak bulan pun dah makin bertambah Kalau kita 8 jam Campur dengan 5 jam Dengan waktu Saudi Kalau Saudi lihat pada waktu Maghrib Tambah 5 jam Umur anak bulan di Arab Saudi Ialah di antara umur 13 hingga 14 jam Umur Umur maknanya bermula daripada waktu istimak tadi dan dia mula bergerak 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 dia panggil umur hari pertama kita kira jam hari kedua kita kira harilah hari kedua hari ketiga bulan purnama bulan sebagainya tu jadi berbeza di negara Arab Saudi okey berbeza dengan negara Arab Saudi mana tempoh di Arab Saudi negara Arab esok Apabila mereka melihat anak bulan pada waktu maghrib Bukan maghrib kita, maghrib mereka kita dah mungkin tengah malam mereka baru maghrib peluang kenampakan itu ada saya nak beritahu peluang kenampakan itu ada jadi kemungkinan berlaku perbezaan tarikh hari raya di dunia itu ada saya sebut possibility is there okey di sana memang ada possibility ada kebarangkalian ada kemungkinan kerana kedudukan muka bumi. Jadi jangan katakan kalau kita tak nampak seluruh dunia tak nampak. No. Kita mungkin tak nampak tapi negara lain yang ke arah barat mungkin lagi nampak. Kita ni negara ke arah timur lepas Jepun, Korea, China kita Asia Tenggara. Lepas tu baru dengan Pakistan, India, Asia Barat, Eropah dengan Amerika. Itu itu bentuk muka bumi. Jadi ini perlu difahami. Jadi jangan pukul rata. Mengatakan anak bulan nampak maka nampak bagi seluruh dunia, kalau tak nampak maka tak nampak bagi seluruh dunia. Suka saya jelaskan kedudukan anak bulan esok berbeza di antara Malaysia yang kemungkinan sukar nampak kerana anak bulan masih kecil belum matang berbeza dengan negara Arab. Dan kemudian negara Eropah yang anak bolanya sudah matang Dan kemungkinan nampak itu ada Jadi perbezaan tarikh itu Kemungkinan perbezaan tarikh hari raya Bagi tahun ini itu ada Itu berdasar kepada kita sebut kajian Ataupun analisa rekod yang pernah kita ada Boleh faham? Satu Yang kedua Yang disebut di dalam akhbar berkenaan dengan jangkaan raya pada 6 Jun oleh Pusat Astronomi Dunia sebenarnya jangkaan ini bukan satu jangkaan yang luar biasa tuan-tuan untuk makluman tuan-tuan di dunia ni dia ada satu dia panggil IAC International Astronomical Center yang berpusat di Turkiye pakar dia bernama Muhammad Syaukat Audah Nanti kita jemput sekali datang Malaysia okay. IAC ni dia berperanan mengkaji kenampakan di seluruh dunia Dia satu-satunya badan patuh syariah Yang mengkaji kenampakan anak bulan Yang saya rasa tidak ada di tempat lain Dari sudut astronomi banyak Observatory macam Royal Greenwich Observation Observatory Center Ada banyak Royal Greenwich Astronomy Center banyak. Dari sudut conventional astronomy banyak kajian, tapi untuk anak bulan ada satu je yang berpusat di Turki nama dia IAC. IAC ni tiap-tiap bulan bukan sahaja bulan raya, bukan puasa, tiap-tiap bulan dia akan keluarkan suatu statement dia. Suatu analisa dia, satu kajian dia bagaimanakah kenampakan anak bulan seluruh dunia So kalau baca report dia tu Bukanlah panjang Tapi report dia menyeluruh seluruh dunia Bagaimana report dia? Sebagaimana yang saya sebutkan tadi Negara Asia Tenggara Sukar melihat anak bulan Tapi negara Arab Kemungkinan dapat melihat anak bulan Tapi malangnya Berita kita memetik tajuk je Okay. Dia sebut kebanyakan negara Islam Untuk makluman tuan-tuan IAC bercakap bagi pihak negara Arab Ialah negara Arab yang paling ramai Negara umat Islam Jadi kalau kita baca dalam bahasa Dia sebut Mu'zom ad-dual al-Islami muadzam dual al-ummah al-Islamiyah Ataupun muadzam dual al-alami al-Islami itu istilah bahasa dia bila kita baca muadzam dual alalam alislam orang yang faham bahasa arab dia tahu itu merujuk kepada negara arab kerana iac bercakap dalam suasana iklim negara arab ialah negara arab yang paling ramai sekali majoriti negara lebih kurang 20 buah berbanding dengan kita asia tenggara dan tempat-tempat lain maka bila dia sebut Raya mungkin berlaku pada 6 hari bulan Itu merujuk kepada negara Arab Malangnya tajuk yang dibuat dalam mungkin bahasa Arab Bahasa Inggeris Yang dipetik daripada akhbar-akhbar Arab Kalau tengoklah jazirah memang ada selalu Tiba-tiba diterjemahkan dalam Malaysia Dalam konteks yang tidak difahami oleh Penterjemah dan penerbit berita itu Akhirnya menimbulkan sedikit kelam kabut Dan menimbulkan sedikit Gelah kesah di kalangan Kita umat Islam okay? <coughs> Jadi yang disebut dengan Dengan 6 hari bila itu Itu merujuk kepada negara Arab Dan memang kalau kita melihat report Berita tersebut dan kalau kita melihat Analisis data Kedudukan anak bulan Memanglah negara Arab peluang nampak itu ada Peluang nampak itu ada Berbanding dengan negara kita Asia Tenggara Peluang nampak itu agak tipis sekali Jadi saya nak beritahu poin kedua Kalau tadi jangan pukul rata Yang kedua jangan silap faham Tentang penyebaran berita okay? Jangan silap faham tentang penyebaran berita okay? Berita merujuk kepada mungkin kondisi Ataupun keadaan setempat Oleh itu yang ketiga Kita lepas tu kita nak buat lagu mana Apa yang perlu kita buat Apa fiqah hajar kepada kita Bagaimana untuk kita Menentukan bila kita nak berhari raya Kalau dah kedudukan falak tadinya begitu Kedudukan kajian semasanya begitu Bagaimana kita nak buat Maka di sini bila balik kepada keadaan agama Agama selalu sebut Fiqah selalu sebut Ru'yah anak bulan